Baik, persidangan Dewan Rakyat tiada keperluan wujudkan perundangan baharu berhubung aspek kewarganegaraan dan apakah pula perkembangan pendidikan percuma di Universiti Awam. Laporan penuh kita terus saja bersama dengan Andy Reza Rohadian langsung dari lobi Parlimen. Andy. Terima kasih. Dewan dimaklumkan tiada keperluan untuk mewujudkan perundangan baharu atau meminda Perlembagaan Persekutuan berhubung aspek kewarganegaraan. Ini kerana jelas Timbalan Menteri Dalam Negeri, Datuk Muhammad Aziz Jaman, kerangka perundangan sedia ada iaitu berdasarkan kepada bahagian 3 Perlembagaan Persekutuan serta perundangan berkaitan adalah cukup berkesan dalam memastikan tadbir urus yang saksama dan teratur. Kementerian Dalam Negeri berpandangan bahawa kerangka perundangan sedia ada berkaitan dengan kewarganegaraan iaitu berdasarkan kepada bahagian 3 Perlembagaan Persekutuan Citizenship Rule 1964 dengan izin serta perundangan berkaitan yang berkuat kuasa dalam isu pendaftaran perkahwinan, kesah tarafan anak, peraturan immigration dan lain-lain adalah cukup berkesan dalam memastikan tadbir urus yang saksama dan teratur. Sehubungan dengan itu, buat masa ini tiada keperluan untuk mewujudkan perundangan baru atau meminda Perlembagaan Persekutuan. Baik, tambahnya lagi, Kementerian Dalam Negeri telah mengutamakan pengemaskinian prosedur pengendalian standard ataupun SOP berkenaan dengan permohonan kewarganegaraan di bawah perkara 15A Perlembagaan Persekutuan bagi individu berumur 21 tahun dan ke bawah. SOP berkenaan dijangka akan dilaksanakan tahun depan. Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Batu Kawan Kasturi Rani Pato. Bagi tempoh dari tahun 2014 hingga 30 September 2019, sebanyak 81,133 permohonan kewarganegaraan telah pun diterima Kementerian Dalam Negeri. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 13,151 permohonan telah pun dianugerahkan kewarganegaraan, manakala 57,236 permohonan sedang diproses dan 10,746 permohonan tidak diluluskan. Baik, saudara, dalam pada itu, Dewan turut dimaklumkan bahawa Kementerian Pendidikan sedang melaksanakan penelitian terakhir berhubung dengan pelaksanaan pendidikan percuma kepada institusi pendidikan tinggi awam IPTA seperti yang terkandung dalam Manifesto Pakatan Harapan pada Pilihan Raya Umum ke-14. Jelas Menterinya, Dr. Mazli Malik, janji itu dijangka direalisasikan beberapa tahun lagi setelah mekanisme pelaksanaannya dimuktamadkan. Pendidikan percuma, jika kita melihat di peringkat persekolahan memang tidak dikenakan bayaran yuran kepada anak-anak sekolah. Dan itu di percuma yang dibincangkan secara pendidikan percuma ialah di peringkat universiti. Di mana di samping subsidi yang diberikan oleh kerajaan tetapi masih terdapat yuran yang minimal. Masih lagi dibayar oleh pelajar dan ini masih lagi dalam peringkat penelitian terakhir kita untuk melihat mekanisme yang terbaik. Di waktu ini, kerajaan terpaksa meletakkan prioriti terhadap pembayaran hutang yang begitu banyak ditinggalkan. Baik, beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Jempol, Dato' Salim Sharif. Baik, saudara, Dewan turut dimaklumkan juga berkenaan dengan program Bazar Peduli Rakyat yang boleh diadakan dengan lebih kerap berbanding hanya sebulan sekali memandangkan sambutan hangat yang diberikan oleh masyarakat. Kerana itu, Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Datuk Salahuddin Ayub berkata pihaknya perlu untuk melakukan kajian lebih terperinci terlebih dahulu termasuklah mengadakan perbincangan bersama dengan usahawan yang berkaitan. Setakat ini, Tuan Yang Pertua dan Ahli Yang Berhormat, telah 17 kali kita adakan 17 kali di 9 lokasi di mana hasil yang kita dapati, kita telah dapat menjual dalam lingkungan nilai RM705,000 yang merupakan satu pendapatan yang saya rasa memberikan pulangan yang sangat berfaedah kepada rakyat. Untuk soalan yang kedua, yang berhormat, kita akan mengadakan juga tentang My Food for Ummah ini. Ini adalah merupakan pilot project ataupun pioneer project yang kita mahukan supaya My Food for Ummah ini kita akan baiki, kita akan memberikan nilai tambah.
Baik, beliau menjawab pertanyaan Wakil Mersing Dato' Dr. Abdul Latif Ahmad. Bazar Peduli Rakyat merupakan program dengan kerjasama antara Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan, Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia dan Lembaga Pertubuhan Peladang. Ia menawarkan potongan harga produk makanan sehingga 30%. Ia berkonsepkan jualan terus produk makanan daripada usahawan kepada pengguna di jabatan-jabatan kerajaan dan juga primis-primis awam. Baik saudara, seperti biasa Dewan berhenti rehat sehingga jam 2.30 minit petang dan akan meneruskan semula sesi perbasan Rang Undang-Undang Perbekalan 2020 atau Belanjawan 2020 di peringkat dasar. Kesemua intipatinya akan kami bawakan kepada anda dari masa ke masa di Berita Nasional RTM. Berita lain, dalam N1 kita kembali bersama Ed Di Angkasa Puri. Ed, silakan. Baik, terima kasih Andy, langsung dari lobi parlimen itu tadi.